Dia kata bila riba berleluasa dalam masyarakat, hak bagi hutang ni seronok. Hak nak bayar hutang tu terseksa. Sebab apa terseksa? Kena bayar ustaz hutang. Lepas tu kena bayar lebih pula. Riba lah. Dia kata walaupun kena bayar lebih, tapi pembayar hutang mau juga bayar lebih. Terpaksa juga bayar lebih. Sebab nak memenuhi keperluan hati dia ni. Nak kemewahan dunia ni. Teh, sebab tu kita tengok jalan masyarakat akhir zaman. Riba pun riba lah. Janji senang. Haram pun haram lah. Janji senang. Sebab tu Alung boleh hidup dalam Malaysia. Boleh faham bahasa tu saya lah. Nabi kata bila tandanya keluar, tu tanda akhir zaman. Nampak gaya sekarang, tanda tu keluar dalam masyarakat. Sebab tu sama-sama ambil pengajaran tu sekalian. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام